Kalau mana tahu, tahun 2013 dulu ada satu filem yang keluar dekat program tapi tak dapat sambutan. Kalau ikut website Finas, kos pemikinan dia cecah 1 juta tapi kutipan dia dalam 290 ribu macam tu je. Lepas habis tayangan, filem tu gaib. Tak ada DVD, tak salah aku. Dan tak masuk mana-mana streaming platform. Jadi ramailah mula tanya bila tak ada DVD yang fizikal. Orang tanya kat mana nak boleh tonton filem ni, Mat. Dan akhirnya, nak dekat dalam 10 tahun ke lah. Awal bulan Mei itu, mereka umumkan yang filem Kuala Lumpur mula ditayangkan di streaming platform Prime Video. Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel Mat Don. Sekali lagi dengan aku, Mat Don. Hari ni kita nak sembang tentang filem Kuala Lumpur yang keluar pada tahun 2013. Time tu aku rasa aku tengah ambil diploma kot. Dan aku tak boleh afford spend duit banyak sangat untuk filem. Jadi aku tak dapat nak tonton filem ni dekat program. Lepas mula kerja tu, kita pun dah ada duit sikit. Kita ingat boleh lah nak beli DVD dia ke ataupun langgan streaming platform. Malangnya tak ada, Mat. Website filem Du cuba nak bawa Kuala Lumpur masuk ke dalam tu, tapi dia kena ada orang kata undian sebab nak beritahu kata ramai orang ternanti-nantikan filem tersebut. Tu yang disuruh orang vote untuk bawa filem Kuala Lumpur masuk dalam website filem Du. Tapi mereka pun tak berjaya, Mat. Alhamdulillah, lepas 10 tahun, nak dekat 10 tahun ke kan, kita tunggu-tunggu-tunggu, Kuala Lumpur akhirnya masuk dalam Prime Video. Filem ni diarahkan oleh 3 individu, iaitu Brom Palare, Syed Munasar dan juga Rosi Isma. 3 orang pengarah sebab dia merupakan antologi 3 filem pendek di bawah satu judul yang sama ataupun satu latar belakang yang sama, iaitu Kuala Lumpur. Berkisarkan tentang kehidupan rakyat Malaysia di Kuala Lumpur yang penuh dengan harapan, hubungan, suka duka, cita-cita dan cinta. Dia fokus kepada 3 kaum utama, iaitu Melayu, Cina dan India. Filem ni seolah-olah nak menyatukan kaum dan tunjukkan perpaduan di Malaysia melalui filem. Dibintangi oleh Sharifah Amani, Azad Jasmin, Nel Ng, Rumina Siddiq, Manu Maniam, Radikalit dan ramai lagi. Ada banyak watak cameo yang kita sedar ataupun mungkin tak sedar. Macam aku, ada beberapa yang aku tak sedar, tapi bila aku read the credit, baru aku sedar yang ada beberapa individu masuk sekali sebagai cameo dalam filem ni. First of all, aku suka cara dia blend ketiga-tiga filem pendek tu dengan letakkan satu karakter dalam cerita utama, tapi karakter tu sebenarnya daripada cerita ketiga. Dia letak awal-awal bagi tease sikit sebab yelah hang duduk bawah satu kawasan yang sama. Dia mungkin tak mau bagi nampak macam tiga-tiga ni tak relate langsung. Dia cuba kaitkan juga dengan kehadiran karakter-karakter daripada filem, daripada kisah pendek yang lain. Awal tu dia ada glimpse Sharifah Amani waktu kisah Azad Yasmin. Kemudian kita nampak watak Sabri Yunus daripada kisah pendek pertama, dia muncul balik pada kisah pendek kedua. Walaupun singkat, tapi dia bagi impact, you know. The character still the same. Orang yang macam tu juga, dia bagi sedikit orang kata kepuasan lah dekat situ bila dia kaitkan ketiga-tiga antologi ni melalui karakter daripada kisah-kisah yang berbeza. Kemudian aku suka subtext dalam filem ni. Aku rasa subtext dia buat dengan baik. Bila cerita tu macam nak tipu orang, the subtext kind of funny. Bila romantic sikit, it's kind of sweet. Macam tu. Dia macam bagi a big impact to the story dan juga to audience punya satisfaction ketika menonton. Macam kisah pertama, waktu Rahul nak naik lift tu, naik lift dengan dia punya bos baru, bila pintu tu tutup ada muka monyet dekat situ. Itu kind of funny lah, dengan cara dengan muka Rahul senyum, you know. Lepas tu dengan pintu tu tutup, yelah macam kenal lah, dia lucu lah. Lucu yang kita tak expect. Kemudian ada satu shot waktu kisah ketiga, Sharifah Amani ada jumpa seorang Nyah ni. Dan Nyah ni duduk kat bus stop. Belakang bus stop tu ada satu poster tau, tapi dia di-blur kan. Kalau sedera Fadli Alakiti tak bagi tahu, Fadli Alakiti ni geng Majlis Pengkritik Filem Kuala Lumpur, kalau dia tak bagi tahu kata muka politician kat belakang tu, aku mungkin akan terlepas pandang kat benda tu tau. Tapi sebab bila dia ambil wide shot sikit dan nampak gambaran blur tu, kat situ baru aku faham yang wah, betul lah. Bila dia blur, memang akan kurang impact sikit sebab ada maksud dia kat situ. Bagaimana politician berdiri gah kat belakang tu tapi rakyat dia kat depan tu, you know. Yang tu apa kena tonton sendirilah. And kalau kita serap ketiga-tiga kisah pendek yang diberikan kepada kita tu, kita dapat satu gambaran yang Kuala Lumpur ni adalah sebuah kota yang penuh suka dan duka. Ada kisah dia yang tersendiri. Dan bak kata Sharifah Amani punya karakter dalam ni, kalau tak explore macam mana nak tahu? Kita kena berfikiran terbuka. Kita tak boleh judgmental. Faham tak?
because that's the whole film so all about. Dia bagi gambaran tentang satu kaum ni memang typical macam tu saja tau. Dia macam tak ada benda lain yang dia boleh achieve atau tak ada benda lain yang dia boleh buat. They are not capable of anything else. Stereotyping lah orang kata. Padahal all we need to be adalah berfikiran terbuka dan jangan judgmental. Jangan berprasangka buruk dengan kaum lain atau orang lain selagi kita tak tahu cerita penuh. Filem ni bukan saja cerminan kepada diri kita tapi juga kepada masyarakat. Selain tu, aku juga suka how the filmmakers and cinematographers tunjukkan Kuala Lumpur tu. Shot-shot Kuala Lumpur yang dia ambil untuk bagi kita satu gambaran bahawa itu adalah Kuala Lumpur. The environment, the ambience to make the audience feel macam lepas ada kat situ. Oh, pentingnya untuk kita ambil shot-shot macam tu to make the place, to make the story alive. Apa function dia kalau hang nak cerita pasal Kuala Lumpur tapi shot pasal kawasan tu sekeliling untuk menghidupkan cerita tu hang tak ambil banyak. You know, aku pernah intern dekat satu company ni. Dia pengarah music video, pengarah commercial time tu dan juga music video. Dan dia yang beritahu aku kata, if kita nak choose untuk be shoot dekat satu-satu lokasi kan, kita kena utilize, fully utilize benda tu. Pastikan kita shoot the beauty of the place, capture the vibe of the place supaya orang boleh connected dengan tempat tu. And there's the story yang kita cuba sampaikan. Disebabkan apa yang diajak tu lah. Bila aku tonton the next film, aku pick up pasal benda tu. Contohnya waktu aku tonton filem Hindustan Zindagi Na Milagi Dubara, mereka shoot kat Spain. And boleh nampak how mereka full utilize Spain tu tentang the culture, tentang tempat-tempat yang penting, you know. And how dia mereka guna big event festival dekat situ untuk relatekan dengan story satu sama lain. Brilliant lah daripada dia punya script writer dan juga director tu sendiri. Music dalam Kuala Lumpur ni juga aku suka bagaimana dia dimainkan, kena dengan beat, kena dengan environment, suasana. Especially the last part, siapa sangka buat kita dikenalkan dengan seorang lelaki yang introvert, kemudian bila dia jumpa dengan seorang perempuan yang free spirit, dia turn cerita tu jadi sebuah cerita yang cute and kinda romantic. Sulami pula dengan music yang romantic. Cuma itulah, of all the good things, aku rasa the only problem yang ada dekat film ni adalah pacing dia. Pacing dia aku rasa troublesome sikit. Aku rasa dia lari. Because when you create an anthology, first punya cerita kisah pendek dah cantik lah. Kemudian yang kedua aku rasa dragging sikit. Maybe because dia drive nenek tu around tau. Kemudian dia tak berapa nak pay off sangat kat ujung tu. Ujung tu pay off dia tak kuat. Kita tak boleh kata dia pusing-pusing tu nanti apa, dia tak boleh buat pusing-pusing nanti orang menentara. Dia tak ada macam tu. Cerita Alfred Hitchcock Vertigo kot, salah aku pun ada scene pusing yang kata banyak lah. Tapi you know, sebab dia film yang panjang, jadi bila dia ambil masa untuk buat benda tu, dia pay off kat scene selepas tu kena. Tapi bila ni jadi cerita pendek, jadi agak macam susah sikit. Walaupun ada momen-momen yang aku rasa macam very heartwarming waktu tonton kisah pendek kedua tu. But itulah dia, pacing dia tu, dia tak jaga sikit. First one good and then the second one, third one kinda okay. Agak mix sikit lah feeling waktu tonton tu. Kita rasa macam the excitement tu dia drag down without any reason, faham tak? And itulah kot yang aku rasa macam agak dia tarik sikit keseronokan aku dalam menikmati filem Kuala Lumpur ni. Dia ada tarik sikit ke bawah dari segi pacing tu. But overall still a heartwarming punya filem, still terkesan dekat kita. Bukan saja sebagai orang duduk Kuala Lumpur tu, aku bukan duduk Kuala Lumpur lah, aku duduk Kedah, tapi sebagai sebuah masyarakat, kaum, agama, bangsa, sebagai seorang rakyat Malaysia, you should feel connected lah with this film. They are full with apa orang kata philosophy, wisdom, pengajaran serta experience dalam mengenali sebuah kota bernama Kuala Lumpur. Jadi apa pandangan hangpa kalau hangpa dah tonton film ni? Sama ada best ke dark ke, drop down your comment, share your thoughts. And kalau siapa yang tak tonton lagi, boleh pergi tonton dekat streaming platform Prime Video Learning. Kita jumpa lagi next video. Thank you for watching. Bye bye.